sedikit sebanyak latar belakang persoalanan uh, pemberian tanah yang telah dibentangkan oleh pihak pakatan rakyat. Okey. Uh, jawapan kepada soalan-soalan bertulis yang telah uh, dibentangkan atau telah diserah kepada uh, pihak kerajaan oleh uh, berbagai-bagai uh, bukan berbagai, beberapa beberapa uh, orang uh, yang berhormat uh, dari pihak pakatan rakyat uh, telah menghasilkan beberapa soalan uh, bukan jawapan dan soalan uh, dari rampasan kuasa rampasan kuasa saya ulangi rampasan kuasa yang berlaku pada tahun 2000 hingga tahun 2011 jumlah tanah yang telah diluluskan oleh kerajaan yang tak sah barisan nasional adalah 868500 dan 3 ekar tanah okey itu itu biasa dan uh, kutipan premium tanah yang telah dihasilkan uh, oleh uh, uh, jumlah tanah tersebut adalah 22 juta 700 lebih kurang iaitu secara purata 375 uh, ringgit se jadi dengan itu uh, yang warahmatullahi saudara Nge telah bertanya uh, datuk Zamri untuk menyatakan syarat-syarat dan terma-terma uh, tanah seluas 100 ini se sebuah uh, kes yang nanti saya akan bentangkan dan uh, expand uh, sebuah sebidang tanah seluas 147.84 ekar di Mukim Lumut Darul Manjung. Okey. Soalan ditolak. Next. Betah bertanya kepada uh, Menteri Besar atau uh, Datuk Seri Zamri menyatakan syarat-syarat tentang -syarat kelulusan pemberi mil tanah seluas 58 ekar di Bandar Lumut dari Manjung kepada JNS Holding. Soalan ditolak. Bertanya kepada Menteri Besar menyatakan butir-butir kepada tanah yang diluluskan kepada Toyo Chemicals ditolak. Dah boring kan? Okey, lagi. Uh, negeri Perak mengikut tahun dan size keluasan tanah yang diluluskan untuk uh, pembalakan ditolak juga. Ini uh, hak milik ini juga ditolak Saya pun tak mau ulangi. Okey, sudah bosan tu. Uh. So, ke semua ke semua isu-isu ni dan soalan-soalan ini yang telah dibentangkan adalah ditolak dengan perintah tetap yang gila, Songsang bodoh perintah tetap 23 bracket 1 bracket n sesuatu soalan tidak boleh dibuat meminta keterangan yang ada dalam dokumen-dokumen yang boleh diperolehi atau yang ada dalam buku-buku rujukan biasa. Bukan apa biasa. Datuk Nge pernah cabar, kalau ada siapa yang termasuk Datuk Seri Zamri boleh menghasilkan sebuah buku yang mengandungi uh, bu uh, apa ni uh, butir-butir atau maklumat dalam buku rujukan tersebut dia akan bayar sepuluh ribu sampai sekarang pun tak ada orang yang untung sepuluh ribu lah. Okay, so dengan itu ini soalan soalan ni semua setelah ditolak kita berada dalam sebuah negara yang kononnya lah berdemokrasi kita ada sikit tapi kita belum capai level yang kita perlukan. Masalah dengan itu, uh, yang berhormat, yang berhormat, uh, People's Representative bentang soalan, dia tolak. Tolak tak apa, tolak dengan sikit reason lah. Jangan tolak bodoh dengan buku-buku rujukan. Inilah masalah yang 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 kita ada dalam Dewan Undangan Raya dan di perak kita. Okey, saya akan terus dengan kemarahan uh, itu uh, dengan uh, membentangkan sebuah kes, sebuah skandal inverted commas quote unquote. Okey, yang saya telah namakan sebagai projek KB 6 ekar. Apakah projek KB 6 ekar? Okay, kita lihat. Lawa kan? Ha, cantik itu poster. A new and exciting commercial center in the heart of Setiawan. Okay? Kita boleh, kalau ada siapa yang sering pergi Setiawan? Ada? Ada kan? Ada tengok papan tanda tu? Ada tengok gambar ni? Ada? Okay. Projek ini memang lawak lah. Okay, kita kita meraihkan dan kita sambut, kita menggalakkan uh, pembangunan uh, pembangunan yang bertanggungjawab. Tetapi ada ada ceritanya uh, apa nih? Uh, Kasih ini projek ini namanya City One, City One, pandai juga dia bagi nama. Okay, City One, City One terletak di tengah-tengah bandar Setiawan uh, 51. Sebenarnya ada 52 tapi dia jual 51 unit pejabat runcit dua tingkat dan tiga tingkat di Jalan Lumut Setiawan. Ha, ini bukan Howard Lee yang cakap. Ini uh, dipetik daripada website lah. Okey. Dan inilah tapaknya. Ha, ke, kita boleh tengok kalau ha, ini Jalan Lumut, jalan, jalan Besar Lumut, ini pergi Ipoh, ini pergi Lumut lah. Ha, bukan Lumut Setiawan. Jadi yang merah ni adalah tapak. Okey, yang kita boleh lihat. So Ah ini sudah 90% habis. 90% selesai. Dan seterusnya, case yang seterusnya. Tengok ni canggilah, elok ah. Tahu mana ni? Ini merupakan Sanctuary Bay. Century Bay sebuah uh, Yes, we will be touching on that. We will be touching on that. Okay? Century Bay, Lumut, kanan Perak. Le Ini memang satu projek yang besar. okay? Projek yang cantik uh, yang akan ada Precinct commercial seluas 11 ekar yang merangkumi pantai, shopping mall, hotel, service apartment banyak sekali. So, um cantiknya. Inilah tapaknya. Sablo Okey, tanah ini seluas 147 eka. Okey. Okey, soalan yang timbul. Kita sudah tengok apa yang yang elok, apa yang cantik, apa yang canggih dan apa tak? Adakah kedua-dua projek ini dianugerahkan secara tender terbuka? No. Big no. Kenapa? Kenapakah projek ini tidak dianugerahkan secara tender terbuka? Jawapannya senang saja. Saya tak payah sebut lah. Okay. So, soalan yang terus ditimbul, uh, kenapa uh, kepada siapakah projek ini dianugerahkan? Ah, Ini suspense lah. Projek KB 6 Eka, siapa? Cuba kita lihat. Kita lihat boleh zoom in okey projek ini telah diandugahkan kepada sebuah syarikat yang bernama Kinta berkat sendirian berhad bracket ahli kumpulan ak group holding sendirian berhad okey Kinta berkat yang ada uh, tandanya ada di, di ada dipaparkan di uh, apa ni sambut tadilah kes kedua projek kb 147 acres siapa diberi Okey, inilah. Okey, kalau kita tengok. Okey, ini tanah ini diberi uh, telah di dianugerahkan kepada MPM. Tapi itu bukan habis vita tau. Di atas syarat usaha sama usaha sama dengan Kinta Berkat Sendirian Bahat. Again, the name comes up. So, Kinta Berkat sekali. So, soalan yang terus ditimbul adalah mengapakah syarikat kita berkat sendiri bahat. Siapakah tauke kita berkat yang begitu hebat, begitu istimewa sekali. Sehingga Eddie pilih untuk mengurus projek 187 ekar, 6 ekar dan bukan syarikat yang lain yang saya pasti ada syarikat lain yang lebih sesuai. So, cuba kita lihat. Kita dig deep, deep a bit, kita tengok. What's the story? Apa cerita dengan kita berkat ni lah. Okay. Ya, kita berkat. Roslan bin Khalid. Siapa tahu nama Datuk Roslan bin Khalid? Nak dengar? Tak kan? Tapi dia terkenal. Ah, ha, ini hebat tahu. Dia director dan juga manager. Okey. So tak apalah, dia director mungkin dia kerja dengan orang tak tak apa. So kita tengok siapa pemegang saham. Imran Razmi bin Roslan. Ah, ha, sudah confirm. Imran tu anak Roslan. stating the obvious lah. Okay? Dengan ah, yang bukan se-obvious tu, Datin Zahidah binti Abdul Karim. Ini kita sudah confirm. Isteri eh, kepada Roslan. Okay. Okay, itu bukan yang yang paling shocking lah. Kita berkat sendirian bahat. Syarikat tu kalau kita zoom in, tengok registration date. Eh, 147 ekar, 6 ekar, dua projek yang besar sekali yang kononnya dia punya nilai besar sekarang. Kenapa diberi kepada syarikat yang berusia 2 tahun, tahun. Pada masa itu 2, 2, 2 tahun. Itu soalan yang ditimbul. Ada, ada, ada dengar ada kroni Ada tak? Ada. Okay. So, kita dig deep sikit. Kita bagi peluang. Don't jump into conclusion. So, di sini kita lihat, kita bukan sendiri ahli kumpulan RK Group Holding. Sendirian. Siapa RK Group? RK Group. Ah, Kita boleh terima sikit lah registration date. Tahun 2000. Okey. Sabar. Next. 9,999 uh, 9 ,99, uh, 96 shares Roslan bin Khalid, Datuk. Okay, shareholders. So, dia tokek okay, besar lah. This is the man. Ini wajah dia. Tak ada salah, dia tak buat apa-apa yang salah. Tapi, kita tengok. Next. So, ini daripada tweet. Datuk Roslan. Fond of criticizing government, the opposition must prove they have as strong a strategic reformist agenda as BN before they can be given power. Jemaahnya pihak pembangkang yang suka mengkritikkan kerajaan mesti membuktikan bahawa mereka mempunyai strategi yang lebih berhasrat reformasi dibandingkan kepada BN sebelum mereka diberi kuasa. Tak payah, tak payah cakaplah orang BN lah, okey. So, ah uh, sebelum saya teruskan, ada siapa yang pergi uh, ada hadir bersih dua. Naik tangan. Bersih tiga, naik tangan. Keep your hands up. Himpunan Kebangkitan Rakyat. Keep your hands up. Okay, kita baca. Sebelah majlis peguam yang mendekatkan diri dengan samsing dan penjahat dan pihak polis dicela bila menegakkan pemerintah mahkamah memalukan Malaysia. Saudara-saudari, ini seorang yang memanggil kita yang hadir bersewan 1, 2, dan himpunan rakyat. Samsing, penjahat. You samsing ke? Tak? You penjahat ke? Tak, inilah orang yang diberi 147 eka dan 6 eka tanah untuk dimajukan. Okey? Belum habis lagi oh. Okey. So, Syarikat Kinta Berkat Sendirian Bahad. Okey, terus. Ini pun belum masalah besar ni lah tau. Kenapakah permohonan pemberi milikan tanah ini tidak berikut atur cara biasa? iaitu melalui pejabat tanah daerah manjung itulah siapakah yang paling teruntung dengan transaksi ini rakyat perak atau kita berkat we coming up to the crescendo menurut garis panduan premium yang berpatutan adalah untuk tanah ini uh, ikut ini now for this piece of land This particular piece of land iaitu itu 6 ekar tu yang dalam bandar uh, apa ni yang berpatutan adalah kalau kita lihat zoom in premium 4 juta ringgit tambah hak milik tetap ni 5200 jumlahnya 4.75396 million itu uh, uh, what it, uh, premium tanah okey Ikut peraturan, ikut undang-undang. Nah selepas selepas rayuan sebuah surat rayuan ditulis untuk pihak yang tertentu, tiba-tiba sebulan lepas diberi pengurangan premium kepada kad kadar nominal seribu ringgit. Se ah bukan seribu ringgit, seribu selot, selot saja. Ia itu. From 4.7 million, it's been reduced to 72,000 ringgit. Siapa penjahat? Siapa penyamun? Okay. 4.75? 72,000? Maknanya, rakyat Perak dirugikan... 4.677587 million ringgit. But, Kinta Berkat dan Akeh Holding telah diberi 98.47% discount. Okay, I'm not finished. Next. Okay, Oleh kerana yang memutuskan penganugerahan projek ini adalah Majlis Mesyuarat Kerajaan Exco. Nah, ini bukan hal yang saya cakap tau. Okey, kita baca adalah dimaklumkan bahawa pihak berkuasa negeri mengikut perjumpaan majlis mesyuarat kerajaan dia. Exco has met. Exco decided that kita berkat ahli kumpulan AK Group Holdings. Next. Inilah cara dan gaya barisan nasional. Okay. We don't follow the rules. We don't follow the law. We just give whatever the hell we want. Okay. What, apa yang dihasilkan? Rakyat perak dirugikan. Okay. Now. 4.677 million 98.47% discount. Okey, kalau kita expand. Kerana kedua-dua projek diberi kepada tauke yang sama, penyusunan atau arrangement discount premium pun berkemungkinan besar saya tidak kata ia telah diberikan berkemungkinan besar sama untuk kedua-dua projek. Just now 6 acres. Now let's look at the possibilities of the 147 acre. Maka boleh ditafsirkan ada kemungkinannya That's my due diligence lah Don't sue me Okay Sitiawan Okay This project Nilai pasaran komersial 300,000 per unit Times 52 unit Equals 15.6 million Okay Rakyat dirugikan 4.6 um, uh, Saya ulangkan lagi 4.6 million 98.47 discount Okay Next one Sanctuary Bay Let's look Nilai pasaran 200 million project. Okay? Ini bukan Howard Lee yang cakap. Experts has calculated. This project is worth 200 million. It's a lot of money. A lot and a lot and a lot of money. So, dengan ini, forward, rakyat akan dirugikan, rakyat dirugikan 60 million. To follow the, uh, the ratio of the, pro, the first project. So, maka 60 plus 60 million plus 4.6 equals 64 plus 64 million just from these two projects this one company telah merugikan rakyat Perak sejumlah 64 juta ringgit